Selamat pagi di Jeram Tekoh. Nah, sekarang belum pukul 7 lagi. 6 lebih, 6.40 lebih lah. Bunyi kampung. Memang bunyi kampung. Ayam kokok tapi habis. So, saya nak pergi viewpoint Gunung Tahan. Harap nampak lah Gunung Tahan. Dengar bunyi ayam, banyak bunyi ayam. Kambing masih tidur. Oh, kambingnya sini. Ini pun ada rumah banyak. Nampak macam nampak Gunung Tahan kabus-kabus. Wah, saya tengok di sini viewpoint Gunung Tahan dari Jeram Tekoh ni. Ke bukit pun nampak, tapi sini memang view memang ngam terus lah. Saya nak tengok Gunung Tahan ni. Jumpa Gunung Tahan. At least something untuk ditengok. Ini burung. Kalau ada kursi sini tu, best duduk tengok. Just tengok Gunung Tahan ni. Tengok cahaya matahari terbit. Tak tahu kalau dekat kawasan gunung ni kan, macam susah nak tahu matahari terbit ke mana. Kalau kat pantai senang. Kalau kat gunung ni macam pelik pula. Oh, ada bunyi burung. Enjoy bunyi burung. Ada burung tu atas pokok tu. Tu pokok yang tak ada daun tu. Saya santai-santai dulu sini tengok viewpoint Gunung Tahan. Okey, Gunung Tahan mungkin nampak cahaya dah makin terang. Gunung Tahan tapi masih berembun.
Nah, bau pasan tepi-tepi ini ada orang try tanam pokok kelapa, pokok ubi. Rasanya untuk kontrol supaya tak nih tepi ini tak terhakis. Tapi pokok dia macam tak berapa menjadi. Mungkin boleh try tanam pokok lain lah. Pokok macam pokok kelapa dia macam tak hidup lah sini. Buat tanah tak sesuai rasanya. Tanah bukit. Burung dah mula terbang dah. Viewpoint gunung tahan. Okey. Buka-buka bus. Okey, nanti kita pergi sini lagi. Oh, dah terang balik. Pagi-pagi ni enjoy kabus-kabus. Sana kabus dekat kampung. Ada ayam.